Okey, hari ni abang nak ajak macam mana nak apa nak jaga anak pokok kita. So tengok ni, ada nampak banyak pucuk. 1, 2, 3, 4. Okey, so kalau tak mau bagi pokok getah naik condong, kena buang pucuk-pucuk tepi tu. Nanti dia akan berat. Tak terlalu berat ke apa. So kita nak fokus pada ni ya. So yang lain kita cabut. Cabut dia punya pucuk dia. Cabut dia punya pucuk dia. Cabut pucuk dia. Hak mana nak naik pucuk dia cabut. So biar hak lain tu biar jadi dahan. So nampak, tinggal satu je pucuk. So macam tu lah nak jaga anak pokok getah. Awal-awal dia susah sikit, tapi lama-lama hati dia dah besar, tak ada masalah. So wahai anak muda, cik anak muda, jomlah. Hari ni first time aku belajar nak jaga anak pokok getah. So tak, kita cabut dulu. Bye bye. Tengah hari tengah hari. So panas, panah gila. Okey, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.